Ada seorang Tok Sami Siam mendengar kuliah selepas solat fardu maghrib di masjid kerana nak belajar tentang Islam, tapi belum masuk Islam lagi. Molek. Dia kata boleh, molek. Kerana Islam ini bukan untuk orang Islam saja. Sama lagi. Islam ini untuk manusia sejagat. Nah, ha, marilah Sami ke Padri ke apa, alhamdulillah. Dan ramai sekarang Padri Kristian masuk Islam. Itu yang membingungkan. Nah, umat-umat Kristian di Eropah sana. Lepas tu kita tengok sekarang banyak bakar Quran, pijak Quran. Kerana apa? Tak ada Allah nak buat. Sakit hati sangat, bakar Quran. Nampak? Ha, kerana nak Allah sangat. Kenapa nak Allah sangat? Kerana setiap hari berlakunya nak perpindahan agama. Orang putih panggil convert. Convert ni banyak berlaku. Ada Islam kepada Kristian, Kristian kepada Islam, Kristian kepada Hindu, Hindu kepada Buddha, Buddha kepada Hare Krishna, Krishna kepada Hare Krishna. Ada pergi kepada ni macam-macam lah, kepada Bahai dan sebagainya. Cuma yang paling banyak ialah Kristian kepada Islam. Naik mendadak. Okey? Itu paling banyak. Neh, banyak berlaku di France, di Belanda, di Belgium, di Jerman, di Spain, di Portugal, di Italy. Ha, lagi. Ha, banyak berlaku. Yang paling banyak orang Kristian masuk Islam. Neh. Ha. Jadi orang Kristian datang ke gereja, ke masjid nak dengar tentang Islam boleh. Kerana di sana dia buat satu ahli jawatan kuasa khusus untuk buat apa dari perkara-perkara yang menarik perhatian orang bukan Islam untuk datang ke masjid. Itu di Eropah sekarang. Nah, lepas tu disediakan ada beberapa ruang untuk pelancong masuk dalam masjid. Lepas tu di UK, di France, di masjid kita akan nampak orang kafir duduk di belakang. Duduk, ambil gambar dan sebagainya. Faham? Dan sebahagian mereka tertarik. Ada yang dapat balik buku, terjemahan Quran dan sebagainya. Nah, jadi sebahagiannya akan convert masuk Islam.